Sementara itu, Malaysia masih mengkaji kemungkinan menjalinkan perjanjian dengan Perancis berkenaan pembelian jet pejuang Rafale. Datuk Seri Najib Tun Razak menjelaskan Malaysia mengakui kemampuan jentera itu di beberapa buah negara. We are looking into possibilities. We are not ready yet to make a decision, but we take note of your success in several countries and the possibility of that particular aircraft being a subject of cooperation and collaboration with third countries as well. Malaysia antara negara pembeli utama peralatan kelengkapan ketenteraan buatan Perancis. Je veux souligner la confiance qui existe entre nos deux pays et qui trouve sa consécration dans la relation de défense. Vous avez fait le choix de vous adresser à la France pour que la Malaisie puisse disposer d'une force sous-marine et vous avez été capable très vite d'accéder à cette technologie et à cette utilisation de la force sous-marine. Minggu lalu, pesawat tempur pelbagai peranan MRCA Rafale buatan Perancis membuat pertunjukan sempena pameran antarabangsa maritim dan aeroangkasa Langkawi 5 2017.